Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Jumpa di mahkamah, kata Muhyiddin kepada Anwar. Petaling Jaya Pengerusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan sudah terima writ dan pernyataan tuntutan saman fitnah daripada peguam kepada PM Datuk Seri Anwar Ibrahim. Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu dalam satu hantaran di Facebook memaklumkan beliau telah menyerahkan perkara itu kepada peguamnya untuk tindakan seterusnya. Oleh karena Datuk Seri Anwar telah memilih untuk membawa perkara ini ke mahkamah, maka saya telah menyerahkan kepada peguam saya untuk mengendalikan kes ini mengikut lunas undang-undang, katanya. Anwar Ibrahim telah pun memfailkan saman terhadap Muhyiddin berhubung kenyataan fitnah yang mendakwa beliau menerima bayaran RM15 juta sebagai penasihat ekonomi Selangor dalam satu ceramah ketika kempen PRU 15.